Hai, nama saya Mai. Okey, today I nak share satu lost recipe atau kita panggil pentul untuk lebatkan rambut. Selalunya orang cakap pasal telur, minyak kelapa ataupun aloe vera. Tapi korang pernah dengar tak pasal buah keras? Kalau dekat Indonesia tu panggil buah kemiri. Okey, untuk siapa yang tak tahu buah keras tu macam mana, okey, mainlah nak tunjuk. Ini buah keras. Okey, ni buah keras. Dia macam kacang kuda. Serius, tapi lebih besar lah. So, dia punya khasiat banyak sangat. Okey, melebatkan rambut, mengatasi masalah rambut gugur, menghilangkan kelimumur dan juga yang paling penting, melapatkan proses pengubahan. Okey, kalau orang dulu nak prepare treatment ni, ya Allah susah. Okay, first, diorang kena goreng. Dah goreng tu minyak dia akan keluar kan. Minyak dia keluar, kena tumbuk pula. Lepas tumbuk tu, barulah boleh apply kat korang punya kulit kepala. Lepas dah apply kat kulit kepala, korang kena tunggu beberapa saat, baru boleh bilas dengan air. Leci sangat. Ha, korang tak payahlah risau ke apa ke, tak payah nak masak atau tumbuk ke apa. Zaman sekarang ni dah instant. Macam Mai guna sendiri satu produk ni. Las petuah ni diperbuat daripada 100% buah keras. Macam-macam sebut tadi, korang just sapu je pun boleh lembat.